itu satu tawaran yang baik, dan saya harap mana-mana Perdana Menteri tidak akan melakukan perkara yang sama. Ada mungkin bila lebih banyak duit berbanding dengan orang yang lain. Itu telah saya jelaskan di dalam sidang media tadi, dan kita lihat insya-Allah apabila tiba masanya, kerana beliau mempunyai pengalaman yang berintegriti tinggi sebagai Menteri Luar Negara atau Menteri Luar Negeri selama 9 tahun, dan tentunya beliau adalah merupakan aset pada negara kita. InsyaAllah beliau akan dapat memberikan sumbangan yang baik untuk negara apabila tiba masanya, insyaAllah.